Jumlah tangkapan hasil laut yang didaratkan 80 nelayan di Kuala Sungai Baru Simpang 4 didapati meningkat bulan ini, terutamanya udang bersaiz besar. Tinjauan RTM di Jeti Pendaratan Hasil Laut Kuala Sungai Baru mendapati jumlah hasil laut yang didaratkan nelayan dianggarkan lebih 1 metrik tan setiap hari berbanding 600 hingga 700 kilogram sebelum ini. Menurut ahli Lembaga Pengarah Persatuan Nelayan Kawasan Perlis Selatan, Abu Bakar Saad, perubahan cuaca ketika ini membolehkan tangkapan udang meningkat berbanding hasil laut lain. Pembeli juga boleh mendapatkan hasil laut segar pada harga yang berpatutan. Ni ya, macam price timer pun ada yang 7 ringgit, 8 ringgit, tapi dapat jual itu mungkin ke 15 lah kan. Tapi kalau di pelantak ni, insyaAllah sini boleh kita harga boleh dirundi kan. Lebih tu kadang-kadang mereka suka main di pelantak, orang ramai orang ada kat pelantak ni kan. Di mana di sini boleh rundi. Hasil laut ni sekarang ni selepas raya ada udang. Jadi pendapatan nelayan mungkin bertambah lah. Bila udang-udang yang dia jagas dibandingkan sebelum raya Cina, tak ada udang, rugi lah. Tapi harga udang kurang lah sikit daripada antara RM5 ke RM10 daripada harga sebelum raya Cina. Harga pendapatan lah boleh macam udang A bayar RM60, B bayar RM50. Jadi pendapatan nelayan ni dia lebih sikit lah, tinggi sikit. Ada yang boleh 400 sehari, 500, tak tentulah. Nelayan di Kuala Sungai Baru juga berdepan pencerobohan oleh nelayan yang beroperasi secara haram yang melakukan tangkapan melebihi kawasan ditetapkan. Justru, pihak berkuasa terus melaksanakan rondaan dan penguatkuasaan sekitar perairan Kuala Perlis dan Kuala Sungai Baru. Sekian paparan berita dari Perlis hari ini. Salam Malaysia Madani, kembali ke Angkasa Puri. Terima kasih Ahmad Iqbal, Arif Yaakob.